Jadi persoalannya, ada ke pulau yang sekejap tergelam sekejap timbul ni? Ha, ada. Kita boleh tengok contohnya, kita boleh tengok satu kawasan di kawasan Polinesia. So ada satu pulau yang berada berdekatan dengan the Kingdom of Tonga. Ha, ni bukan nama Wakanda eh, tapi Kingdom of Tonga ni memang salah satu negara yang diiktiraf by UN lah kan, dia di bawah Polinesia di bahagian timur Australia. So pulau Home Reef Island ni, macam mana pulau tu boleh tenggelam timbul kan? Dia sekejap timbul sekejap tenggelam, sebab dia adalah hasil daripada letusan gunung berapi. Pulau tu terhasil daripada apabila ada magma ataupun lava bawah bumi kan, dia panas, lepas tu lava tu dia meletus, dia naik ke atas melebihi paras air. Lepas dia naik ke atas, dia keluar daripada air sikit, dia mengeras. Beberapa siri letusan berlaku, maksudnya meletup, dia naik, dia keras, dia naik, dia keras. So dia akan jadilah seperti pulau. Ha, so dia akan nampaklah pulau macam tu. Tapi kalau kata pulau yang berlaku sebab gunung berapi ni, dia boleh jadi secara ephemeral ataupun berlaku secara sekejap je. Kadang-kadang ada certain pulau yang timbul selama 2 bulan. Ada yang panjang, dia boleh sustain selama 25 tahun. Ha, tapi selepas tu, dia turun balik sebab bila air laut wash away, benda tu turun balik. Ha, tapi bila letusan, dia naik balik. So, Home Reef Island ni, dia memang sebuah pulau yang berada agak utara sikit daripada kerajaan Tonga, Kingdom of Tonga tu, telah direkodkan oleh NASA, telah meletus sebanyak 4 kali. Dan apa ni, dia melahirkan pulau sebanyak 2 kali lah. Dalam 2 kali letusan, dia jadi pulau. Ha, selepas tu, selepas 2 bulan, dia hilang balik. So persoalan ni, adakah kerajaan Tonga boleh claim Home Reef Island tu sebagai salah satu wilayah maritim mereka? Saya sempat menemuramah salah seorang profesor maritim ulung Malaysia, iaitu Profesor Madya Dr. Hazmi Rusli. Dia kata, kalau kata pulau tu, dia memenuhi ciri pulau seperti yang termaktub dalam artikel 121-1 United Nations Convention on the Law of the Sea. Maksudnya, sekiranya dia terbentuk naturally formed island surrounded by waters dan above the water level during high tide, maka dia akan dikira sebagai pulau. So persoalan dia sekarang, kalau waktu dia timbul sebagai pulau, kerajaan Tonga bolehlah claim menggunakan pulau tu untuk dapatkan wilayah maritim. Tapi waktu pulau tu tenggelam, kerajaan pun tak bolehlah nak claim wilayah maritim. Tapi dengan satu syarat, sekiranya kerajaan Tonga tu, dia telah tuntut maritime entitlement dan juga dia telah melukiskan garis, buat maksudnya dia orang buat peta maritim dan meletakkan Home Reef Island tu sebagai salah satu dia orang punya kawasan wilayah. Kalau kata adanya treaty ataupun tuntutan ataupun maritime entitlement yang diklaim oleh Tonga, maka kalau kata Home Reef Island tu timbul, mereka boleh dapat wilayah maritim. Tapi kalau kata pulau tu tenggelam, maka mereka tetap akan dapat wilayah maritim juga. Tapi setahu saya, kerajaan Tonga dia tak tuntut. Dia tak tuntut macam tu. Tapi kita boleh tengok apa ni, prinsip ini juga terpakai dekat mana-mana pulau lain yang berada dekat atas dunia. Contohnya macam pulau Maldives, okay, seperti yang kita ketahui, pulau dia semakin tenggelam. Tapi persoalan dia, adakah kalau kata pulau Maldives tu tenggelam, maka dia akan hilang seperti Atlantis lama-lamanya? Tak. Sebab kalau kata kerajaan Maldives tu dah letakkan Negia tu sebagai salah satu wilayah maritim dia dan telah dipetakan menjadi sebuah peta-peta maritim, maka walaupun pulau Maldives tu sendiri ataupun Negia tu tenggelam, maka wilayah maritim mereka tetap kekal.